Jadi baik kita lihat dalam kitab ini, tuan-puan. Tadi Ustazah bawa bab yang ke-7, menjelaskan bahawa kematian itu akan datang tiba-tiba, dan adanya gambaran yang Allah tunjukkan bahawa ketika mana mati, ada manusia yang akan menyesal semenyesal-menyesalnya. Seperti mana yang Allah jelaskan dalam surah Al-Munafiqun ayat ke-10 hingga ayat yang ke-11. Ayat ni selalu muslimin muslimat kita baca untuk mengingatkan kita bahawa di sana orang-orang akan menyesal ketika mana meninggalkan amalan pertama, amalan sedekah. Mati nanti menyesal. Ya, sebab tu pernah Ustaz kongsikan tuan-puan, ada sahabat Ustazah istiqamah, dia panggil sedekah dia sedekah subuh. Bila sebut sedekah subuh, maknanya setiap hari preparation untuk sedekah dibuat pada waktu pagi. Setiap hari ada diasingkan daripada sebahagian harta yang Allah berikan untuk sedekah. Kata sahabat Ustazah, kadang-kadang saya buat setiap pagi tu, ini sedekah untuk saya. Kadang-kadang saya niatkan ini sedekah untuk arwah mak saya. Ya, tiap-tiap hari ramai orang yang dia boleh ingat, atuk dia, arwah nenek dia. Ya, dengan niat apa? Ya Allah, mudah-mudahan pahalanya ini Engkau sampaikanlah ya Allah kepada sekian-sekian. Tapi subhanallah, istiqamah. Ya, kalau lihat pada ayat surah Al-Munafiqun 10 hingga 11, maka yang dikatakan oleh orang yang nak mati itu, muslimin muslimat, fa as-saddaqa wa akum minas salihin, nak jadi orang saleh. Jadi seolah-olahnya masa hidup 40 tahun, 50 tahun tak sempat nak jadi orang soleh. Berapa tahun yang paling tua kat sini? Ya, seolah-olah macam tak cukup 60 tahun untuk jadi orang soleh. Kena ekstra lagi umur. Ya, jadi sebab itu tuan-puan, sekarang kita design kematian kita. Kita nak husnul khatimah, maka yang pertama sekali muslimin muslimat mesti tanam dalam hati kita masing-masing rasa kerinduan dan keinginan yang membuat-buat untuk bertemu dengan Allah. Itu kalau nak design kematian yang baik, insya-Allah husnul khatimah, mesti ada dalam hati kita keinginan untuk bertemu dengan Allah, mesti. Ustaz rasa dah pernah cakap juga di sini ke di mana di sana ke di sini tak ingat dah. Kita setiap malam tuan-puan sekalian, memang seolah-olah kita menyerahkan jiwa raga kita kepada Allah, nak jumpa Allah. Itu setiap malam. Yang setiap 5 waktu sehari semalam, hayya 'alas salah, marilah salat. Siapa yang panggil? Yang panggil tu Bilal. Tapi ingat, yang panggil tu hanya menggunakan suara Bilal. Sebenarnya yang panggil siapa? Yang panggil tu Allah. Kalau tak percaya, lepas pada Bilal azan, cuba kat Bilal tu, Bilal nak apa daripada saya? Apa jawab Bilal tu? Nak apa pula? Tadi panggil, kita katakan, nak bagi tahu bukan Bilal yang panggil. Yang panggil kita adalah Allah. Pertemuan berapa kali? 5 waktu sehari semalam. Jangan cakap kita merindukan pertemuan dengan Allah kalau 5 waktu sehari semalam kita datang dalam keadaan kusala, berat hati, berat badan, berat hati, semua berat belaka, berat lidah, semua berat. Tapi orang yang betul-betul dalam jiwa dia didesain kematian dia nak husnul khatimah, muslimin muslimat sekalian, dia tanam dalam jiwa dia, mohon kepada Allah, ya Allah bagi dalam hatiku ini harapan yang amat besar, keinginan yang amat besar untuk bertemu dengan Engkau. Buktinya mana? 5 waktu sehari semalam diseru hayya 'alas salah, dia tinggalkan yang lain dan dia menunaikan solat. Bagi lelaki, kita ada wakil muslimin bagi para muslimin, solatnya jamaah di masjid. Itu benar-benar orang yang ada rasa nak bertemu dengan Allah. Muslimin muslimat, macam Zah pernah cakap dulu ilmu ni ikat dengan apa? Ikat dengan tulisan. Ilmu ni ikat dengan amalan, ilmu ni ikat dengan menyebarkan. Ada satu hari tuan-puan sekalian,
seorang muslimah datang jumpa ustazah, tahap makcik dah lah, mungkin 60 lebih, 70 lebih. Dia kata, ustazah, maknanya ni lah, bersapa dengan ustazah. Lepas tu dia kata, ustazah, kita pernah jumpa tau, dah lama dah kita pernah jumpa. Saya kata, kat mana makcik? Dia kata dekat Masjid Abu Bakar, Masjid Sayyidina Abu Bakar dekat Bangsa. Jadi ustazah ingat, kalau ke Masjid Sayyidina Abu Bakar memang dah lama dah ustazah ke sana dulu, ya. Jadi apa makcik tu kata? Makcik tu kata, ustazah tengok ni. Dia bagi kat ustazah satu kertas yang dah renyuk dah kertas tu. Maksud renyuk tu sebab dah selalu sangat agaknya dipegang, dilihat, ya. Jadi dia kata, ustazah tengok ni. Ustazah ingat tak ni? Jadi ustazah tengok tuan-puan, Masya Allah itu tulisan ustazah. Tapi ustazah rasa macam baru baca konten yang ustazah tulis. Padahal ustazah yang tulis. Maknanya apa? Ustazah tidak amalkan. Jadi bila baca balik semula, ya Allah ya Tuhan, lamanya aku tulis untuk makcik ni doa tersebut. Doa mengharap bertemu dengan Allah. Doa mengharap Allah bagi dalam hati rasa rindu kepada Allah. Tadi Ustaz kata apa? Ilmu diikat dengan tulisan. Ustazah ambil yang paling minima sekali tuan-puan. Ustazah tak amal benda tu, tapi sebab hari tu Ustazah ada tulis. Subhanallah, dengan izin Allah, Allah datangkan balik tulisan kita. Ya, dan masa baca tu terus kata, ya Allah ya Tuhan, makcik tu jauh lebih baik daripada saya. Sebab apa? Makcik tu yang amal sampai renyuk kertas. Ustazah betul-betul tak ingat dah doa tu. Doa tu dah tak masuk dah dalam doa-doa yang kita baca kepada Allah, ya, mutaakhir itu. Jadi bila baca balik, muslimin muslimat, doanya berbunyi, Allahumma inni as'aluka an-nazar ila wajhikal karim wasyauqa ila liqa'ik. Wahai Allah, aku mohon ya Allah dapat nikmat melihat wajahmu yang maha mulia. Dan ya Allah, bagi aku nikmat rasa rindu yang membuak-buak untuk bertemu dengan kamu. Doa tu kena baca selalu. Ya, ya Allah, bagi aku rasa rindu nak bertemu Engkau. Bagi aku dapat lihat wajah Engkau. Sebut dalam doa-doa kita. Sebab apa? Sebab kita nak berusaha, muslimin muslimat, nak tanam dalam hati kita rasa bagaimana? Rasa keinginan sangat untuk bertemu dengan Allah. Man ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ah. Wa man kariha liqa Allah, kariha Allahu liqa'ah. Barang siapa yang suka dan cinta untuk bertemu dengan Allah, Allah suka dan cinta untuk bertemu dengan dia. Tapi siapa yang benci untuk bertemu dengan Allah, tak suka nak bertemu dengan Allah, maka Allah juga tidak suka untuk bertemu dengan dia. Jadi ini sebagai satu ingatan untuk kita semua, ya. Mengambil kira umur yang kita ada akan berakhir, akan bertemu dengan kematian. Maka apa yang patut kita lakukan? Pertama sekali adalah desainlah kematian kita baik-baik. Ya, kita sekarang sedang hidup untuk mati. Orang yang hidup untuk mati, tuan-puan sekalian, insya-Allah dia akan hidup dengan baik. Sebab apa? Mati itulah penentu bagaimana kedudukan kita nanti di akhirat. Siapa yang akhir kalimah hidupnya adalah la ilaha illallah, dakhalal jannah, dia akan masuk syurga. Jadi muslimin muslimat sekalian, ingat selalu kita hidup ni untuk mati, mati yang terbaik. Kalau boleh nak mati syahid, kan? Ya, Allahumma ahyina bihayatil ulama wa amisna bimautis syuhada. Dan kita berdoa, ya Allah, bagilah ya Allah, ya, bagi dalam hati ni rasa yang teramat-amat rindu untuk bertemu dengan Allah Azza wa Jalla.